17 Julai ini, genap setahun tragedi pesawat MH17 ditembak jatuh di Ukraine. Selain ahli keluarga 298 penumpang dan kru, kisah perih itu terus dirasai negara. Walaupun sudah setahun, Malaysia mahu memastikan pihak yang bertanggungjawab dibawa ke muka pengadilan. Ikuti analisis tragedi pesawat malang itu yang disediakan oleh wartawan Muhammad Yunus Muhammad Nur. Tragedi MH17 terus menjadi kemelut antarabangsa. Ini kerana Donetsk di timur Ukraine adalah kawasan pergolakan antara tentera Ukraine dan kumpulan pemberontak yang disokong Rusia. Dari awal, usaha Malaysia terlibat secara langsung dalam siasatan MH17 terhalang. Pasukan 131 anggota siasatan khasnya hanya dibenar berpengkalan di Kiev, ibu negara Ukraine, yang terletak kira-kira 700 km dari lokasi nahas. Pasukan itu turut disertai 10 imam masjid. Namun, mereka tidak dibenar ke lokasi tragedi atas faktor keselamatan. Pihak kerajaan Ukraine masih lagi mendapatkan persetujuan yang lebih kukuh, lebih terjamin dengan pihak pemberontak untuk membolehkan pasukan penyelamat masuk ke lokasi nahas. Keadaan berubah hanya selepas Presiden Ukraine Petro Poroshenko menjemput Rusia menyertai pasukan siasatan antarabangsa. Hasilnya, kawasan 40 km sekeliling lokasi nahas dijadikan kawasan bebas aktiviti ketenteraan bagi memudahkan mayat mangsa dibawa keluar. Persepsi bahawa Ukraine cuba menyembunyikan sesuatu dapat ditolak ke tepi. Pemberontak itu dikatakan mengawal kawasan itu dan dikatakan mereka tidak mahu dikatakan bertolak ansur dalam hal ini. Kerana jikalau mereka bertolak ansur, mereka khawatir kerajaan, tentera kerajaan Ukraine akan memasuki kawasan yang mereka kawal. Tiga penyiasat Malaysia hanya dibenar masuk ke lokasi nahas selepas 5 hari tragedi berlaku. Mereka terdiri daripada dua pengarah kanan bantuan DCA, Kapten Philip Joseph Silvaraju dan Muhammad Naimi Fahmi Mustafa, serta pengarah kejuruteraan dan penyelenggaraan MAS, Azahari Muhammad Dahlan. Di tanah air, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak mengambil inisiatif secara sulit menghubungi Ketua Kumpulan Pemberontak, Alexander Borodai. In recent days, there were times I wanted to give greater voice to the anger and grief that the Malaysian people feel and that I feel. But sometimes we must work quietly in the service of a better outcome. Hasilnya, kotak hitam pesawat diserah kepada Malaysia dan dihantar ke UK untuk dianalisis. Manakala mayat penumpang dihantar ke Kharkiv, daerah paling timur Ukraine. Namun hasrat Malaysia membawa pulang semua mayat warganya sebelum Aidilfitri 2014 terpaksa dilupakan. Semua mayat penumpang diterbangkan ke Eindhoven untuk dianalisis dan proses DVI di Hilversum, Belanda. Sehingga kini, siasatan masih dijalankan. Malaysia dengan sokongan Belanda, Australia, Belgium dan Ukraine menggesa PBB merubuhkan tribunal khas bagi menyiasat tragedi MH17. Namun, inisiatif itu ditolak Rusia dengan alasan tidak produktif. Timbul persepsi bahawa kenapa Rusia begitu gentar dengan tribunal bahawa besar kemungkinan laporan MH17 mungkin hampir dah siap, ia akan dibentangkan secara rasmi bulan Oktober akan datang, menjerumus bahawa peluru berpandu yang menyebabkan jatuhnya MH17 adalah berasal daripada kawasan pemberontak. Pelbagai inisiatif dan gesaan demi gesaan dilakukan bagi memastikan tragedi tidak hanya tercatat dalam lembaran sejarah hitam negara. Yang pasti, seluruh waris mangsa dan masyarakat dunia amat mendambakan keadilan buat MH17. Muhammad Yusof Ahmad Nur, Berita RTM.